Hey guys, welcome back to my channel. Okay, so hari ni is another exciting day. So kita orang sekarang ni on the way pergi Kuala Selangor. Nak pergi ambil kereta tu, kereta aku dah siap tapi tak fully lah. So korang check it out. Oh, silap orang. Silap subjek. Sorry. So, sekarang kita kat bengkel lah. Kita around 90% lah, aku rasa. Tapi boleh bawa balik lah. Injector 5-10 ni besar sangat. So, nak pakai je esau je. Kalau nak kena 10, kena pergi gitu. So, aku nak tukar dulu injector. Okay lah. Ini dia tipu. 5-10. Tadi sama. Ini biasa. Ini biasa. Ada sama tapi lain. Aku tengok apa yang tak mana tak boleh. Hospitality yang paling best. Aku try start je tau. Try start ni. Dari launch. Okay. Injector ikat. Okay, pressure nak naikkan lah. Pressure fuel regulator nak naik berapa? Okay, sekarang ni alhamdulillah kita dah nak bawa balik kereta. Kita kena isi minyak dah habis. Lepas tu sensor water tank pun dah bawa. Apa benda pakai Mavic Turbo tak boosting? Minyak nak habis, tak boleh. Ada alasan. Relax, relax. Nampak? Ayo, pun tak rasa. Nampak? Relax, relax. Yelah pun relax. A few moments later. Rasa sial. Sedapnya tebu. Okay, sekarang ni kita dah on way balik. Balik rumah aku lah. Boleh nak isi minyak. So alhamdulillah okay kita ni. Tapi boosting tak ada tinggi 0.5 je. Pantang je. Lepas tu kereta tak tune. So alhamdulillah kereta ni okay. Cuma ada sikit lagi lah nak kena buat. Selain daripada tu okay aku rasa. Okay guys, that's it for today. Thank you for watching. Jangan lupa like and subscribe. See you guys on the next video.